Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Video kali ini kita akan meneroka kembali teknologi 3D printer dan apa yang ianya boleh membantu kehidupan hari-hari kita. Saya telah pun membeli nozzle hardened steel untuk projek saya seterusnya, iaitu menggunakan filament-filament yang abrasif atau yang menghakis. Pada permulaan video, anda boleh lihat 3D printer yang pertama saya, Tronci X5, yang saya telah beli sebelum 2020, tahun 2019, yang mana saya tak dapat merasa menggunakannya dengan penuh kepuasan. Banyak masalah. Dia punya motherboard terbakar, saya ganti motherboard, masih lagi tak boleh jalan. Kemuncak masalah 3D printer Tronci X5 saya itu, dia punya parts yang pegang stepper motor pada X-axis patah. Jadi untuk membeli parts dia tak ada. Saya dah refer pada dia punya website, dia semua tak ada. Jadi saya terpaksa membuat spare part sendiri dengan cara membeli lagi satu 3D printer. 3D printer yang baru saya beli ni jenama Anet A8V2. 3D printer ni adalah kesinambungan kepada model Anet A8 yang lebih wibawa daripada model lama lah. Cumanya dia punya lagi simple untuk kita pasang, dan dia punya motherboard pun menggunakan SMT32 ataupun 32 bit motherboard. 3D printer Anet A8V2 ini berjenis Cartesian. Setup Cartesian ni biasa kita lihat pada mesin CNC router lah. Mesin 3D printer Tronci X5 saya tu yang sebelum ni menggunakan setup Core XY, yang mana sepatutnya berprestasi paling perfect, paling tinggi lah. Tapi unfortunately, malangnya, saya tak dapat merasakan prestasinya. Mesin Tronci X5 saya tu dulu saya beli dengan harga RM550 sahaja. Saya beli direct daripada China. Pada 3D printer Tronci X5 saya tu disertakan sekali dengan heat bed. Untuk mesin Anet A8V2 ni saya beli melalui Shopee. Harga dia RM500 sahaja. Anet A8V2 ni tidak didatangkan dengan casing, kena print sendiri, dan ia juga tidak didatangkan dengan heat bed ataupun plate pemanas. Kaedah memasang 3D printer Anet A8V2 ni lebih mudah daripada Tronci X5 yang berjenis Core XY. Bahagian Y-axis-nya yang memegang print bed telah pun siap sedia pasang atau pre-assemble. Ini meminimalkan tempoh waktu pemasangan kerana kita cuma perlu memasang aluminium extrusion 20-20 saiz 20mm x 20mm pada tiang kiri kanan dan juga palang di atas, macam tiang gol tu lah. Print bed untuk 3D printer Anet A8V2 ini didatangkan dengan plate kaca sebagai print space. Plate kaca ni kalau nak guna kena disapukan gum untuk lekat material plastik yang kita print tu tanpa memerlukan kepanasan pada heat bed. Print bed jenis yang tiada pemanas ni hanya boleh digunakan filament yang jenis PLA dan juga PLA plus sahaja. 3D printer ini dilengkapi dengan power supply 24 volt berbanding Tronci yang hanya 12 volt sahaja. Power supply 24 volt memberikan pemanasan yang cepat pada suhu yang kita setkan dalam masa yang singkat saja.
Manakala yang 12 volt ambil masa yang lebih 2 kali ganda. Jadi Tronzy tu saya kena upgrade kepada power supply 24 volt lah. Ada banyak kegunaan 3D printer ni. Ia bergantung pada individu lah. Kebanyakannya yang guna 3D printer ni dia suka print benda-benda yang comel-comel lah, macam perhiasan, pasu bunga dan sebagainya. Semua design 3D printer tu boleh didapati pada website yang bernama Thingiverse. Boleh pilih lah. File yang ada untuk kita print perlulah disimpan atau di-save pada file STL. Kemudian file STL tu perlulah diedit pada software slicer. Software slicer ni menukarkan dari bentuk 3D kepada kod atau cara yang mengarahkan 3D printer ni supaya dapat print bentuk tu. Kod ni dinamakan G-code. Ada beberapa jenis program slicer yang popular, antaranya Cura yang dihasilkan oleh jenama Ultimaker yang buat 3D printer, Repetier, Simplify 3D dan juga Prusa Slicer. Okey, yang ini saya printkan casing untuk LCD display itulah. Yang ini bahagian belakang cover LCD display. Pada kaca print bed tu saya letakkan gam tebal sangat. Susah pula saya nak cungkil cabut-cabut. Saya juga print cover casing untuk motherboard dan juga bracket untuk meletakkan display pada frame 3D printer tu. Saya letakkan 3D printer ni dalam bilik sebab di luar gangguan kucing-kucing. Sekarang saya buka parts yang dah patah pada 3D printer Core XY Tronzy X5 saya ni. 3D printer Tronzy X5 saya ni saya akan dedicatekan atau khaskan dia untuk print filament yang abrasive, yang kuat lah, untuk functional parts pada motosikal, kereta ataupun outdoor lah, yang jenis tahan pada cuaca panas di luar. Oleh itu saya dah sediakan berbagai-bagai design yang saya sendiri design menggunakan software 3D. Yang paling basicnya saya guna yang online lah, Tinkercad, tu paling basic. Tapi untuk yang complicated seperti design engine dan sebagainya, saya gunakan software open source iaitu Blender. Lebih canggih daripada yang berbayar lah. Design yang berfungsi pada motosikal dan kenderaan lain, kereta dan sebagainya. Dan kemungkinan saya akan guna material yang eksotik macam carbon fiber ataupun polycarbonate dan sebagainya yang lasak. Jadi itulah gunanya nozzle hardened steel tu. Kalau gunakan nozzle biasa seperti tembaga atau brush yang sedia ada pada 3D printer, dia akan menghakis dan merosakkan nozzle tu. Sebabnya brush dan copper material tu dia lembut. Saya tidak berminat untuk print benda-benda yang perhiasan ni. Itu semua defeat the purpose of 3D printer. Buang masa je kalau berniat macam tu lah. Saya lebih suka print part yang berfungsi, yang membantu apa benda keadaan sekalipun. Tengok nantilah projek-projek menarik hasil daripada 3D printer ni. Okey, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton hingga ke hujung video ini. Semoga tahun 2022 ini
menjadi tahun yang membawa kemajuan pada semua subscriber dan juga yang menonton channel Tika Menjo. Akhir kata daripada saya, sentiasalah memperbaiki ilmu yang ada supaya kita boleh menyelesaikan banyak masalah. Sehingga kita bertemu di video yang akan datang. Assalamualaikum.